Orang yang kita nak jadikan guru tadi mestilah keadaan hatinya itu baik, ahwal qalbiyahnya, maqamat qalbiyahnya mesti baik. Ahwal qalbiyahnya macam mana? Hatinya suka akhirat. Kalau sebaliknya suka dunia tak boleh. Hatinya suka Allah. Kalau suka yang lain tak boleh. Hatinya penuh dengan sifat-sifat yang baik. Ada tobatnya, ada syukurnya, ada khaufnya, ada rojaknya, ada zuhudnya, ada keredoannya, ada mahabbahnya dan sebagainya. Begitu juga tidak keras hati, lembut hati. Nabi Muhammad itu lembut hati, tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi lintalahum. Ya Muhammad, dengan rahmat iman daripada Allah, maka hatimu, sikapnya jadi lembut. Jadi kalau keadaan seorang alim tu keras, hatinya tak boleh nak diikut. Ya. Lau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min haulik. Kalau sekiranya engkau bersikap keras, engkau bersikap kasar dan keras hati, kasar dan keras hati, lam faddu min haulik, nascaya orang sekelilingmu lari, umatnya tak mau ikut. Jadi itulah sebabnya Ibnu Athaillah tadi kata, la tashab man la yunhiduka khaluhu. Kita tak boleh nak jadikan orang alim sebagai guru lalu kita dampingi selalu orang alim itu yang hal keadaan hatinya itu tidak boleh membantu merubahkan keadaan hati kita. Yang keduanya, ilmunya tidak boleh membantu kita untuk meningkatkan ilmu kita daripada peringkat syariat kepada peringkat hakikat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, lalu bila kita dah jumpa guru tadi, macam Abu Hasan Sazali dah berbai'ah, perkara lain ialah minta diajar. Jadi Abu Hasan Sazali dia minta lah, Tuhan ajarkanlah saya macam mana nak beramal dengan zikrullah. Apa itu Syekh Abdul Salam Asmar, Syekh Abdul Salam Musis pun ajarkanlah kepada Abu Hasan Sazali macam mana nak berzikir, adab-adabnya, kaedah-kaedahnya, semuanya diajar. Ini dinamakan talqin, bai'ah dan talqin. Jadi sudah ada tiga, sudah disampurnakan. Pertama, cari guru dah jumpa. Kedua, Abu Hasan Sazali berbai'ah. Ketiga, ditalqinkan. Yang kita tahu talqin ni orang mati. Bila kita mati masuk dalam kubur, kita talqinkan. Kita ni yang mati ditalqinkan. Ini talqin di sini maknanya diajarkan kaedah macam mana nak zikir. Kerana Rasulullah pun ajarkan Sayyidina Ali, ditalqinkan, ya Ali, engkau dengar baik-baik, aku akan sebut la ilaha illallah 3 kali. Jadi itu namakan talqin. Jadi dalam tasawuf itu kena jumpa guru itu. Guru itu sendiri mentalkinkan kita. Maknanya tak bolehlah dengar radio orang syarah fikir ada seorang di dalam TV ke kita dengar zikir la ilaha illallah, kita pun ikut. Boleh, tapi itu bukanlah mengikut apa ni kaedah-kaedah tasawuf. Kaedah tasawuf mesti kita ditalkinkan oleh orang itu sendiri, oleh guru kita sendiri.
Kalau kita dengar-dengar TV, kita ikut-ikut, itu namanya zikir, itu namanya zikir hasanat, bukan zikir darajat. Nanti insya-Allah kita boleh jelaskan kenapa namakan zikir darajat, kenapa zikir hasanat. Yang ditalkinkan oleh guru tadi namanya zikir darajat. Yang kita dengar-dengar lalu kita buat, itu zikir hasanat. Maknanya boleh. Kemudian tuan-tuan, bila dah ditalkinkan amalan tadi, perkara keempat kewajipan kita ialah kita sentiasa mendampingi guru kita. Kita mesti mendampingi selalu guru kita. Sebab itu cari guru tu orang yang dekat. Ada juga orang Malaysia ni, guru dia dekat Amerika. Satu hari saya dijemput makan malam di rumah Tun Rahman Yaakob. Dia tanya dia, Tun belajar tarekat mana? Saya tarekat Sayyid Nazim. Guru saya dekat Amerika. Macam mana nak jumpa? Setahun sekali saya pergi sana. Setahun sekali mesti saya jumpa guru saya. Susah. Dia ada duit boleh lah tuan-tuan. Kalau kita ni, sebab itu lebih baiklah guru kita dekat, supaya kita dampingi selalu. Inilah yang dimaksudkan oleh Allah dalam surah Taubah apa tadi, yang saya bacakan mula-mula tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dan hendaklah kamu bersama-sama dengan as-shadiqin. Maknanya kalau kita dah ada guru, jumpa guru, sudah bai'ah, sudah talqin, hendaklah kita ma'a guru kita, sentiasa bersama dengan guru kita, berdamping-damping selalu dengan guru kita. Sebab itulah Rasulullah itu dianggap oleh sahabat sebagai jalis. Jalis itu artinya orang yang kita duduk rapat-rapat. Macam saya ni bolehlah tuan-tuan anggap jalis pada malam ini. Jadi Rasulullah tu dianggap oleh para sahabat sebagai jalis, orang yang Nabi dan Rasul yang mereka ikut sama-sama di mana-mana, rapat-rapat, didasarkan kepada keyakinan dan kasih sayang. Sebab itu Abdullah bin Abbas bertanya kepada Rasulullah, karena Abdullah bin Abbas ni selalu berbincang-bincang dengan sahabat. Kalau Rasulullah ni meninggal, siapalah antara kita ini yang boleh kita jadikan pengganti Nabi, yang selalu kita dampingi selalu? Jadi Abdullah bin Abbas didesak oleh sahabat yang lain. Kau tanyalah Rasulullah. Ini satu hari Abdullah bin Abbas bertanya, Ya Rasulullah, man khairu julasaina? Ya Rasulullah, siapakah orang alim yang sebaik-baiknya kita jadikan guru, yang selalu kita dampingi? Rasulullah pun menjawab, khairu julasaikum man dzakarakumullah ru'yatuhu wa zada ilmukum mantiquhu wa gharrabakum fil akhirati amaluh. Sebaik-baik orang alim yang kamu boleh jadikan guru, kamu selalu duduk bersama, dampingi selalu, ialah orang yang apabila kamu nampak, kamu nampak ni, nampak tubuhnya, nampak wajahnya, akan mengingatkan hati kamu kepada Allah. Tengok saja, kata Nabi, orang itu terus kita ingat Allah. Sama juga tuan-tuan, kita tengok Perdana Menteri
Tengok Perdana Menteri, dia orang nombor satu yang berkuasa di Malaysia. Macam tu lah. Ini kata Rasulullah, tengok dia, ingat Allah. Yang kedua kata Nabi, wazada ilmukum mantiku, kata-katanya menambahkan ilmu kamu. Ini dari segi ilmu. Yang pertama tadi dari segi hal keadaan hati, hal keadaan rohani orang itu dapat membantu, merubahkan hati kita. Hati kita tak ingat Allah, boleh ingat Allah. Hati kita lalai, boleh bertukar menjadi sedar. Hati kita keras, hati kita keras boleh jadi lembut. Hati kita asyik dengan dunia, boleh bertukar asyik dengan akhirat. Ini Rasulullah begitu. Jadi Rasulullah sebutkanlah, carilah orang macam ni, tengok ingat Allah. Tapi orang-orang macam ni tuan-tuan, orang ramai tengok benci kadang-kadang. Benci. Sebab apa benci? Sebab tak sama, roh tu tak sama. Bila roh tak sama, mesti benci.